Hai semua, kali ni kita nak share resipi chicken mango. Chicken mango bambaran cukup mudah ya. Bambaran dia ayam yang dah dihiris halus macam ni, digaul dengan lada sular, bawang putih dan tepung ubi ya. Nanti kita perap dia, lepas tu kita letak kicap masin ya. Bahan untuk sos dia, kuah dia, gula merah, bawang putih, lemon dan tepung ubi. Untuk gaul dia dengan apa ni, dengan mangga dia ni, bawang besar, tomato. Ini mangga yang dah dihiris halus macam ni ataupun mangga muda, masam ke manis tak kisah eh. Daun ketumbar dan lada hijau, lada merah. Jom kita tunjuk cara masak dia. Mula-mula kita gaulkan ayam, bawang putih, lada sular dan tepung ubi ni dan kicap masin sikit ya. Kicap cair ya, kita gaulkan dia. Dah gaul ayam ni, kita goreng ya. Bila minyak dah panas, kita ambil ni ayam ni, kita goreng satu-satu Untuk apa ya? Chicken mango ni dah siap. Ayam ni kalau nak goreng seketul besar pun boleh ya. Kita potong kemudian pun tak apa ya. Tapi kaedah saja nak buat kecil-kecil macam ni. Tapi kalau nak seketul besar, kita potong kemudian pun boleh ya. Sudah siap dah ayam goreng ni. Kejap lagi kita masak untuk sos dia pula. Untuk sos chicken mango ni, mula-mula kita letak air. Letak air. Lepas tu letak bawang putih dan gula merah sikit ya. Kita masakkan dia. Letakkan air lemon ni ya. Letak garam. Letak gula ya. Biar dia rasa-rasa manis masam ya. Dan mendidih kuah ni, kita masukkan tepung ubi ya untuk pekatkan dia. Nak cuah dekat atas apa ni, chicken mango tu kena pekat-pekat sikit ya. Nampak tu dah masak sos apa ni untuk chicken mango ya. Dia pekat macam ni, dia ada rasa, dia masam manis ya, masam masin manis ya. Bila dah siap dulu mamah ni, ayam ni dah goreng kan. Mangga yang dicincang halus, daun ketumbar, bawang apa ni, cili merah, cili hijau, tomato, bawang besar yang dihiris halus dan sos dia dah siap masak ni, sos dia. Kemudian kita gaulkan ni. Nampak ni. Kalau nak makan sikit-sikit boleh sikit lah sebab kadang makan banyak kan. Ni letakkan bawang, tomato. Kita gaulkan dia nanti. Kemudian letakkan daun ketumbar dan apa ni, dan cili ni eh. Daun ketumbar, semua dah gaul sini. Lepas tu kita letak mangga ni eh. Mangga ni tak kisah nak mangga masam ke mangga manis, tak kisah, nampak tu cukup menyelerakan kat dia punya chicken mango. Selera nak makan ni, nampak tu. Nampak tu dah cukup menyelerakan ya. Kita dah gaul semua ni. Nanti kita hidangkan pula. Kita letak macam ni, kita hidangkan dia. Kita setinggan ni. Ini untuk orang diet boleh makan ya. Macam ni chicken mango ni cukup menyelerakan. Kemudian kita letak ni sos dia. Nampak tu. Cukup menyelerakan. Okay. Selamat mencuba. Mudah, cepat, sedap menyelerakan ya. Chicken mango kaedah style nampak tu. Cukup menyelerakan. Nampak? Selera kan nampak dia? Buat tau eh. Salam kasih daripada kaedah. I love you all. Untuk apa ya, chicken mango ni dah siap. Ayam ni kalau nak goreng seketul besar pun boleh ya. Kita potong kemudian pun tak apa ya. Tapi kaedah saja nak buat kecil-kecil macam ni. Tapi kalau nak seketul besar, kita potong kemudian pun boleh ya. Sudah siap dah ayam goreng ni. Kejap lagi kita masak untuk sos dia pula. Untuk sos chicken mango ni, mula-mula kita letak air. Letak air. Lepas tu letak bawang putih dan gula merah sikit ya. Kita masakkan dia. Letakkan air lemon ni Letak garam. Letak gula ya. Biar dia rasa-rasa manis masam ya. Dan mendidih kuah ni, kita masukkan tepung ubi ya untuk pekatkan dia. Nak cuah dekat atas apa ni, chicken mango tu kena pekat-pekat sikit ya. Nampak tu dah masak sos apa ni untuk chicken mango ya. Dia pekat macam ni, dia ada rasa, dia masam manis ya, masam masin manis ya. Bila dah siap dulu mamah ni, ayam ni dah goreng kan.
mangga yang dicincang halus, daun ketumbar, bawang apa ni, cili merah, cili hijau, tomato, bawang besar yang dihiris halus, dan sos dia dah siap masak ni, sos dia. Kemudian kita gaulkan ni. Nampak ni. Kalau nak makan sikit-sikit, boleh sikit lah sebab kadang makan banyak kan. Ni letakkan bawang, tomato. Kita gaulkan dia nanti. Kemudian letakkan daun ketumbar dan apa ni, dan cili ni. Daun ketumbar, semua dah gaul sini. Lepas tu kita letak mangga ni. Mangga ni tak kisah nak mangga masam ke mangga manis, tak kisah, nampak tu cukup menyelerakan kat dia punya chicken mango. Ha. Selera nak makan ni, nampak tu. Nampak tu dah cukup menyelerakan eh. Kita dah gaul semua ni. Nanti kita hidangkan pula. Kita letak macam ni, kita hidangkan dia. Kita pinggan ni. Ni untuk orang diet boleh makan ya. Macam ni, chicken mango ni cukup menyelerakan. Kemudian kita letak ni sos dia. Oh, lepas tu. Uish. Cukup menyelerakan. Okey. Selamat mencuba. Mudah, cepat, sedap menyelerakan ya. Chicken mango kat Ida style lepas tu cukup menyelerakan, nampak? Selera kan nampak dia? What now eh? Salam kasih daripada Kak Ida. I love you all.